Assalamualaikum. Hari ni bulan lah. 10. 23. Fatimah pergi sekolah. Okay Fatimah. Bye bye. Pergi pujuk kawan. Okay bye. Fatimah pergi sekolah 4 tahun. Hadijah. Mana Hadijah? Hadijah. Oh, Jah. Hadijah buat apa? Bila sekolah Hadijah dengan Fatimah. Pasti kebun baharu 110. 25 garang. Fatimah, Hadijah. Nak ke mana tu? Pergilah letak beg. Adalah anak tu ni. Mana adik? Mana adik? Oh ni. Ha, ambil. Ha, beri tu bang. Beri tu bang. Hadijah. Beri bang. Beri dengan adik. Beri tu dengan adik. Kasih. Beri. Beri sebelah adik. Sebelah adik sayang. Hadijah. Ya. Beri sebelah adik. Okay lah. Okay, bye bye. Bye bye. Hadijah. Bye. Jah. Bye. Okay, Assalamualaikum.